építés, vagy cseszterem, akkor neki el. Van pardon, is better. Roast lagi ni sila dia. Atla kosong sila dia. Siapa nak kelas kena gaya lagi kan? Roast lagi. Wah, pasukan sudah mai deh. Baca lagi deh. Cepat makan aku. Angin aku. Angai kan agak lama ni ya. Idle. Ingat mana problem mah? Ini voice dia setelah mard betul. Inna voice ni inna ini mardu dia ni berapa? Macam. Uff, uff, macam mana? Uff. Atlet uskhan doh, ye ni cesta doh. Aitko, am. Aw, kurmu beberapa dini ke? Cilik tu. Cilik ada, mana ada cilik? Cilik ada orang juga. Apa tu? Cilik gantung tak kurmu? Cilik lah ni. Bok gantung mukit cak, bok kurmu. Cilik yang orang kasih punya. Cipta. Mahal juga tu. Mahal sendiri ya tiada. Nanti kita sama lagi pergi. Ani tanya urut ke jenta? Dari lebur kelan, ha?